Minat yang mendalam terhadap seni lukisan mendorong Ashikin Abdullah, 31 tahun, nekat menukar kerjayanya daripada seorang peguam kepada pelukis mural. Beliau meneruskan kerjaya dalam dunia lukisan mural sejak tahun 2015 sehingga kini. So, Laka by Mekka ni dia terlahir bila dulu masa belajar suka lukis mural dekat rumah anak yatim. So, kadang-kadang kita akan ada projek kan. Lepas habis belajar, kawan ada minta untuk buat, boleh tak lukis satu dinding dekat kafe dia? So, dekat masa tu, buat je lah. So, tak ada bayaran pun masa buat for free. Kemudian, daripada situ, mula dapat tempahan. So, dulu banyak kafe-kafe minat. Lepas tu, lama-lama orang nampak, oh, boleh tak buat kat rumah? So, start dengan rumah. Banyak juga sampai sekarang, walaupun dah 5 tahun, masih lagi ada demand untuk orang buat either kat kafe, office, rumah dan bangunan-bangunan luar lah. Lukisan mural yang dipilih bergantung kepada kehendak pelanggan dan kebanyakan mereka memilih lakaran figura atau ikon tertentu termasuk portret. So basically, definition mural sendiri ialah either dilukis atas dinding ataupun macam wallpaper. Kita lukis dan kita print, kita tampal. Dua-dua boleh jadi mural. So mural banyak konsep kan. So kalau abstract tu banyak kepada free flow. Kalau floral, it's very dia sangat straightforward maksudnya. Dia boleh jadi bunga-bunga, dia boleh jadi daun-daun, dia boleh jadi suasana. So, itu floral. Bila kita dapat klien kan, usually klien akan ada specific ideas ataupun sometimes dia orang free. Tak, tak apalah, you lah create kan, ikut creativity sendiri. Usually kita akan tanya juga klien, okay, you nak feel macam mana? Dia kata, oh, saya nak feel macam tropical. So, kita tengoklah daripada gambar-gambar ataupun kat luar laman-laman kan, gambar bunga apa semua from that, kita compose lah untuk dapatkan satu design. Hampir 5 tahun berkecimpung dalam bidang seni lukis, beliau menerima pelbagai bentuk tempahan dan permintaan daripada pelanggan. Yang terbaru adalah untuk melakar lukisan mural di dinding rumah. Mungkin dulu orang macam tak berani kot. Lepas tu bila mural ni dah banyak muncul dekat banyak kafe, pasti dia orang realise macam sometimes mural ni tak payah meriah sangat. Because bila kita nampak kat kafe kan dia full blown kan, penuh kan. Kita akan bagi dia orang option untuk rumah. Sometimes kita nak suasana yang lebih orang kata tone down, lebih comfortable. So kita bagilah option untuk design yang lebih light dan tak terlalu heavy. So dia tak rasa rumah dia terlalu itu yang sekarang orang rasa sesuai untuk bilik. Especially bilik lah orang banyak suka. Kalau mural ni dia cantik dekat tempat yang kita tertumpu kepada. Kadang-kadang, it doesn't have to be a paid job. Kadang-kadang kita practice tu kan, kita cari a practice wall. Banyakkan practice tu, dia akan tolong kita dalam segi sabar, teknik dan juga visualization lah. Sebab buat mural ni banyak visualization. You kena visualize macam mana design you akan ada dekat dinding. Kena banyak practice dengan you go for it. Kalau takut-takut tu, lukis semua tak jadi. You doubt yourself, semua tak jadi. Practice tu sangat penting.